اللهم صل على محمد waduh ke lari ke ke oh lari oh sah kat lari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hari ini kita masih diberi nafas oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bernafas di bumi Allah ni, bumi sementara. Niatlah kita umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad, kita duduk di dunia ni sementara aja. Lepas tu kita pun masuk di alam lain pula, insyaAllah. Okey, cerita dia. Ike saya igak-igak tu, saya wi ke sepupu. Sebabnya dia baru lepas belah. Jadi malam tu gegel lah, pakat duk cari ikan. Mula-mula ni sepupu tanya. Malam tu mak dar saya pun mesej lah. Jadi saya wi berapa ekor mari, ada dalam kat dengan 7 ekor ke 8 ekor gitulah. Dan hari ini ni saya turun sekali nak test rok ni sekali lah, sebab rok ni patah baru ni. Jadi saya baik kidah. Oh, tu ikat tengah makan dup-dup sana tu. Jadi saya baik kidah sini, sini dengan sini. Oh, ni tukar ring ni patah. Selagi ada ikat sini, selagi itulah kita ngai. Sebab ikat sini ni saya tak tahu saya tu besar mana. Takut ada hak besar. Pagi ni kita terang guna software dulu. Okey, teman darat dulu. Allahumma salli ala sayyidina. Okey, boleh kali. Bismillahirrahmanirrahim. Situ dulu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya juga. Yang kecil ni. Okey, tengok saiz. Allah. Lekor. Saya akan utah mata. Kain, saya bawa kain. Allahumma salli ala Muhammad. Saiz. Wah. Tak boleh pakar rut ni. Dia pakar rut ni. Atau yuk. Allah. Apa nak gana ni? Ngai wan. Empat apa itu? Eh? Ada. No, ada. Pagi ni aja ni. Asai. Hidup bau upuk. Kita nampak boleh tengok gitu. Kalau gumi boleh pergi. Kenapa? Kalau gumi boleh pergi, jangan merah. Ya. Ngai anuk. Bismillah.
Allahu akbar. Tu anda ya. Allahu akbar. Tinggi yo. Tinggi tu mulu. Hey. Patah pula eh. Ngai ayo. Ha? Pakai ngai anak ni. Api lama tetap akak ke? Jadi tak sedap lah ngai. Tapi memang payuh sini nak ngai, yo banyak gaya. Ni banyak sama itu lekat. Kita kena bersih semua. Kena kulit tukar ambil set lain. Tak seterak je ni. Habis rekel ni? Habis rekel ni? Makan sore ke? Dulu siapa je dulu? Oh, dah ambil lagi ha? Ambil pula ha? Okay. Saya baiki saya masuk kena baiki mula ni. Ini tu bersih yo. Ini kulit luka. Tadi. Boleh ambil seingai lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sama banyak ada. Lucu. Sampai ke sini, tak ada sini dah balik. Allah. Astaghfirullahaladzim. Itu. Itu. Tukar tali. Kali dah putus. Ada ikat tu. Kita bawa ada. Upe-upe ada yang bawa kita. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Sangko. Kekau. Kuwe. Sangko. Alhamdulillah. Ha? Ah, jadi tu. Oh, jadi. Ramai sebenarnya peminat ikan kuih ni. Cuma kita tak tahu. Alhamdulillah, boleh lah. Saya ni. Saya try ikat lidah sekali lagi. Ya. Saya pun baru ni. Sedap isi bujuk dah. Ya.
Alhamdulillah. Macam boleh mampu dah cik. Syukur kepada Allah boleh lima ekor. Cik mari ki ambil dua ekor. Oh, macam.